Yang berhormat Datuk Seri Muhammad Nizar bin Jamaluddin, titah dipanggil menghadap. Bismillahirrahmanirrahim. Wallahi wa billahi wa tallahi Allah saya Muhammad Nizar bin Jamaluddin yang dilantik sebagai ahli majlis syura kerajaan dengan sesungguhnya bersumpah bahawa saya dengan seberapa daya dan upaya pada bila-bila masa dikehendaki akan memberi nasihat saya kepada beliau Yang Maha Mulia Raja Sri Sultan bagi kesatiran negeri